Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khotbah bertajuk Pengembara dan Perantau. Orang sering berkata bahawa hidup kita adalah seperti pengembara. Kalau begitu, bukankah pengembara bermaksud bahawa dia ada tanah air tertentu yang akan dia kembali? Namun, dunia ini bukan hanya ada orang yang hidup sebagai pengembara, tetapi juga ada banyak orang yang hidup sebagai perantau. Mereka belum tentu pergi ke syurga pada masa depan dan tidak tahu sendiri hidup untuk apa. Banyak orang membazirkan masa kehidupan. Hidup kita betul-betul singkat. 10 atau 20 tahun berlalu dengan laju dalam sekelip mata. Hidup kita semua berlalu seperti cahaya. Dalam buku Ibrani bab 11, nenek moyang iman mengakui bahawa mereka hidup sebagai orang asing dan pendatang, yaitu pengembara di bumi ini. Kerana mereka selalu memikirkan syurga, mereka mengatakan diri sebagai orang asing dan pengembara. Orang yang beriman mengatakan seperti itu. Namun, ada juga orang yang hidup tanpa destinasi, tidak memikirkan syurga, tidak beriman terhadap Tuhan, atau mengharapkan syurga. Menurut ajaran Alkitab, susah untuk berkata bahawa orang sebegitu hidup sebagai pengembara di bumi ini. Kalau begitu, dengan apakah kita membandingkan kehidupan mereka? Mereka hanyalah perantau yang tiada destinasi, tanpa mengetahui ke mana harus pergi dan merayau-rayau sahaja. Kita harus bimbing mereka dengan betul dan bawa mereka kembali ke tanah air rohani, syurga bersama-sama. Itulah sebab kita menerima kebenaran terlebih dahulu. Itulah kewajipan dan misi kita, bukan? Dulu apabila saya ke Amerika Syarikat, sama ada di Amerika Syarikat, Amerika Selatan, atau Eropah, ada banyak kubur di bandar. Ini agak berbeza di Korea. Saya terkejut melihat begitu banyak kubur di tengah-tengah bandar. Ada banyak batu nisan di tempat yang kelihatan seperti taman. Jadi saya bertanya kepada ketua gereja yang menemani saya, apakah tempat ini? Dia menjawab, semua ini ialah kubur. Kubur-kubur itu berada di tengah-tengah bandar. Melihat kubur-kubur itu, saya berfikir, hidup manusia semua akan berakhir seperti itu. Tidak kira betapa berkuasa, hebat dan kaya. Akhirnya, semua akan menjadi segenggam tanah. Mungkinkah itu sebabnya kubur-kubur dibina di tengah-tengah kota untuk sentiasa mengingatkan orang tentang sifat semula jadi kehidupan manusia? Ini hanyalah fikiran saya sendiri. Saya tidak tahu maksud asalnya. Apabila kita memikirkan hal ini, kita teringat akan ajaran Yesus tentang perumpamaan orang kaya dan Lazarus. Dalam perumpamaan orang kaya dan Lazarus, ada seorang kaya menikmati kehidupan sepenuhnya semasa hidup di bumi ini. Semasa itu, dia menjadi tua dan akhirnya mati. Lazarus, yaitu seorang pengemis, juga mati apabila masa berlalu dan dia menjadi tua. Namun, tempat mereka pergi tidak sama.
Hanya selepas itu, kedua-dua mereka mendapati bahwa apa yang dipanggil kematian bukanlah kesimpulan, tetapi titik permulaan bab yang baharu. Lazarus memasuki dunia baharu yang dipanggil syurga, manakala orang kaya itu memasuki dunia baharu yang dipanggil neraka. Apabila hidup kita di bumi ini berakhir, dunia yang seterusnya ialah dunia yang kekal. Dua jenis kehidupan menantikan mereka. Satu ialah dunia bahagia yang kekal. Satu ialah dunia hukuman dan penderitaan yang kekal. Walaupun Lazarus hidup malang dan sengsara di bumi ini, dia pergi ke syurga. Dengan ini, kita faham bahwa dia selalu menaruh harapannya di syurga sepanjang hayatnya. Dia ada harapan yang lebih besar terhadap syurga daripada bumi ini. Jadi dia hidup sebagai pengembara dan percaya bahwa kehidupan yang lebih baik di dunia yang lebih baik akan diberi kepadanya apabila dia kembali ke tanah airnya. Sebaliknya, orang kaya itu tidak. Dia tidak ada matlamat atau destinasi. Dia hanya menikmati kehidupan setiap hari, memboros dan menunjukkan kuasanya terhadap orang lain. Ketika dia hanya menikmati kehidupan seperti itu, dia menjadi tua, jatuh sakit, dan akhirnya mati di bumi ini. Dia menyangka bahwa kematian akan menjadi kesudahan untuk semuanya. Namun, dunia yang abadi sedang menunggu dia. Betapa baiknya jika dunia yang baik sedang menunggu dia. Namun, dunia itu ialah dunia yang sengsara. Di dunia yang derita, dia akan asyik merayu-rayu kepada Tuhan. Tolong celupkanlah hujung jari ke dalam air dan sejukkanlah lidaku. Apabila kita melihat bagaimana dia tidak dapat melarikan diri daripada hukuman, penderitaan, dan kesakitan, hari ini kita harus ingat firman yang dalam Ibrani bab 11, bahwa kita ialah pengembara di bumi. Di dunia ini, ada banyak pengembara. Kita harus beritahu agar mereka faham. Kita tidak dilahirkan di bumi ini untuk merayau-rayau saja. Kita hidup sebagai pengembara di dunia ini, buat sementara, untuk kembali ke tanah air syurgawi yang kekal kemudian. Adakah sesiapa dilahirkan di bumi ini dan hidup dengan matlamat untuk pergi ke neraka? Tidak ada. Jadi, kita harus biar banyak perantau yang roh mereka merayau-rayau tanpa hala tujuan mengetahui syurga. Kita harus berkongsi dengan mereka message yang penuh harapan bagaimana pulang ke tanah air abadi kita syurga. Mari kita lihat firman Tuhan dalam buku Yohanes bab 14. Buku Yohanes bab 14 tertulis, "Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Tuhan, percayalah juga kepadaku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku mengatakannya kepadamu, sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada." Yesus berkata, di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Tempat tinggal itu berada di dunia yang mulia. Bukankah dunia itu syurga yang diimpikan dan didambakan oleh semua manusia? Tuhan datang ke bumi ini untuk membuka pintu ke dunia yang mulia dan memberitahu kita anak-anak jalan ke dunia itu. Dia menetapkan semua kebenaran dan menubuhkan semua ajaran sebelum dia kembali ke syurga.
Kita harus cari orang yang boleh memasuki dunia itu. Jadi, kita harus paham dalam hati bahawa kini kita hidup sebagai pengembara. Janganlah hidup seolah-olah bumi ini ialah tanah air kita yang kekal, atau bumi ialah dunia yang kekal. Apakah maksud pengembara? Apakah ciri-ciri mereka? Mereka ialah orang yang harus pergi selepas waktu malam, bukan? Walaupun tempat tidur kurang selesa, atau mereka tidak suka kertas dinding di bilik yang mereka tinggal malam ini, apakah reaksi mereka? Mereka tidak mengadu. Itulah minda pengembara. Kita harus hidup di bumi ini dengan hati senang seperti itu. Berjerih payah demi benda bumi dan mengambil risiko kehilangan syurga. Saya fikir bahawa itu bukanlah kehendak benar Tuhan yang hantar kita ke kota perlindungan. Kita harus belajar kehendak kudus Bapa dan Ibu agar kita mencapai ketaatan mutlak, beriman teguh, dan membentuk perpaduan yang indah dengan saudara-saudari. Kita juga harus tukar karakter kita yang salah dan hidup menyerupai Tuhan. Belajar, berlatih, serta ada alaman di perkampungan global ini, lalu kembali ke tanah air syurgawi kita yang kekal, bukan? Orang yang ingin hidup seperti itu memang boleh dikatakan hidup sebagai pengembara. Jika tidak, maka mereka bukan hidup sebagai pengembara, tetapi sebagai perantau. Amat mengejutkan apabila kita lihat buku Matius bab 7. Bilangan orang yang hidup sebagai perantau lebih banyak. Orang yang hidup sebagai pengembara pula sedikit sekali. Mari kita buka buku Matius bab 7. Mari kita lihat buku Matius bab 7, ayat 13. Masuklah melalui pintu yang sesak itu, karena lebarlah pintu, dan luaslah jalan yang menuju kepada kebinasaan. Dan apa? Banyak orang yang masuk melaluinya. Malangnya, lebih banyak orang mengambil jalan menuju kepada kebinasaan. Ayat 14 tertulis, karena sesaklah pintu dan sempitlah jalan yang menuju kepada kehidupan, dan bagaimana sedikit orang yang mendapatinya. Apabila kita melihat 8 bilion orang populasi dunia, jumlah orang yang berada dalam kebenaran kita adalah sangat kecil. Kalian, jika jalan yang kita ambil ialah jalan pengembara, kita harus bangunkan perantau. Kita harus bangunkan orang yang merayau-rayau tanpa hala tujuan dan bimbing mereka kembali ke tanah air syurgawi bersama-sama. Sebab itulah kita harus menginjil, bukan? Mereka tidak tahu, tetapi kita tahu. Kita yang tahu harus bimbing dan ajar orang yang tidak tahu. Bukankah itu kehendak Tuhan? Hidup kita hanyalah sementara. Jadi ia sering digambarkan sebagai setitik embun di atas daun. Mari kita buka buku 1 Petrus bab 1. Janganlah fikir bahawa bumi ialah tanah air dan ingin kekal tinggal di sini. Mari kita lihat buku 1 Petrus bab 1 ayat 22. Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu, karena kamu telah dilahirkan kembali bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana, oleh firman Tuhan, yang hidup dan yang kekal. Sebab semua yang hidup adalah seperti rumput, dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering, dan bunga gugur. Tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu. Alkitab tertulis bahawa semua orang adalah seperti apa? Seperti rumput yang menjadi kering. Kemuliaannya adalah seperti apa? Seperti bunga yang mekar seketika, kemudian gugur.
Adakah tertulis bahwa ia bertahan lama? Ia dijelaskan secara kiasan bahwa ia tidak kekal, bukan? Janganlah mengingini hidup yang sementara ini, tetapi carilah dunia yang kekal. Lazarus hidup susah di bumi ini, namun dari saat dia memasuki dunia yang kekal, kehidupan yang sama sekali berbeza terbuka. Dia dibawa ke pangkuan Tuhan dan dihiburkan selama-lamanya di surga yang mulia dan indah, disediakan oleh Tuhan. Apabila hidup di bumi ini berakhir, orang yang telah hidup sebagai pengembara akan dikurniakan masa kekal yang bahagia. Orang yang tidak hidup sebegitu akan menghadapi masa malang. Sejak itu, masa keabadian akan bermula. Kesengsaraan kekal atau kebahagiaan kekal, itu bergantung pada kehidupan kita di bumi ini. Bukan sebab itulah Tuhan selalu menyeru dan meminta kita melalui Alkitab untuk memberi tumpuan terhadap firman-Nya dan hidup menurut ajarannya semasa kita hidup di bumi ini. Kita harus hidup menurut firman Tuhan, kerana masa depan itu bukanlah masa yang sementara, tetapi masa yang kekal. Orang kudus gereja awal yang mempercayai hal ini dengan teguh dapat mengatasi kesulitan dan halangan dengan iman, meskipun menghadapi penganiayaan, kesukaran, dan kesengsaraan, sentiasa menantikan masa keabadian. Mari kita buka buku 2 Korintus bab 4. Kita lihat buku 2 Korintus, bab 4 ayat 16. Sebab itu kami tidak tawar hati, tetapi meskipun manusia lahiriah kami semakin merosot, namun manusia batinnya kami dibaharui dari sehari ke sehari. Sebab penderitaan ringan yang sekarang ini mengerjakan bagi kami kemuliaan kekal yang melebihi segala-galanya, jauh lebih besar daripada penderitaan kami. Sebab kami tidak memperhatikan yang kelihatan, maksudnya harapan dan keinginan, melainkan yang tidak kelihatan. Karena yang kelihatan adalah sementara, sedangkan yang tidak kelihatan adalah kekal. Sekarang, syurga yang memang wujud, tetapi tidak dapat dilihat dengan mata kasar, harus menjadi matlamat kita. Dunia yang kita harapkan ialah syurga yang kekal, bukanlah bumi di mana keselesaan dan kesenangan hanya adalah sementara. Rasul Paulus mengingatkan kita dengan tegas melalui buku 2 Korintus. Mari kita buka buku Roma bab 8. Kita lihat buku Roma bab 8, ayat 18. Aku menganggap bahawa penderitaan kita sekarang bagaimana terlalu kecil untuk dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Maksudnya tidak dapat dibanding, tidak kira apapun. Kalian, kita percaya kepada Tuhan, kerana dunia yang tidak sebanding itu akan diberi kepada kita. Kita percaya kerana Tuhan berjanji untuk memberikan dunia itu kepada kita sebagai warisan, bukan? Kita harus selalu bermuhasabah diri dan berfikir, adakah semua hidupku hari ini, setiap detik pun memuliakan dan menggembirakan Tuhan? Kita harus hidup sebagai pengembara di bumi, bukan sebagai perantau. Pengembara ada tempat yang ditetapkan untuk kembali. Mereka berazam untuk pergi ke destinasi itu dan ada tujuan ke sana. Mereka berfikir, apabila malam ini berlalu, aku akan kembali ke tanah airku. Jadi, aku tak kisah walaupun tempat tidur kurang selesa dan aku kurang suka kertas dinding yang lama di bilik aku tinggal. Apabila melancong, Anda tinggal di hotel atau tempat penginapan untuk beberapa hari. Adakah Anda sakit hati jika kertas dinding di tempat penginapan itu kurang menyenangkan?
2-3 hari kemudian, Anda akan pulang ke rumah. Jadi Anda sama sekali tidak kisah. Kita harus ambil masa untuk fikirkan semula kehidupan kita pada hari ini dengan perspektif dan sikap ini. Jadi, sama seperti yang tertulis dalam buku Roma bab 8, di manakah kita harus letak harapan kita? Sebab aku yakin bahwa penderitaan zaman sekarang ini tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Tuhan sudah menetapkan kita sebagai waris dan berkata, sekarang Anda hanya harus pulang. Tidak kira apapun akan aku berikan kepadamu. Kita harus pergi ke dunia yang terbentang itu. Kita baca ayat 16. Buku Roma bab 8, ayat 16. Roh itu sendiri memberikan kesaksian dengan roh kita, bahwa kita anak Tuhan. Jika kita anak, maka kita waris-waris Tuhan, waris bersama dengan Kristus. Jika kita benar-benar berkongsi penderitaannya, supaya dapat berkongsi kemuliaannya kelak. Aku menganggap bahwa penderitaan kita sekarang terlalu kecil untuk dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Kita harus berfikir, penderitaan tidak dapat menghalangi jalan kita. Kita tidak akan tawar hati disebabkan penderitaan sekarang. Dibanding dengan kemuliaan yang akan dinyatakan pada masa depan, penderitaan, masalah, dan halangan sekarang tidak sekali-kali dapat menghalang jalan kita. Kalian, kehidupan pengembara berbeza dengan kehidupan perantau. Perantau tiada rumah yang tetap atau tanah air yang mereka ingin pulang. Karena mereka tiada tanah air atau rumah untuk pulang. Kehidupan mereka hanya tertumpu pada sekarang. Tidak pasti mana dan bagaimana meluangkan masa setiap hari. Namun, pengembara tidak. Walaupun realiti hari ini agak mengecewakan dan tidak memuaskan, mereka tidak terbeban. Karena mereka ada harapan bahwa semuanya akan diselesaikan sebaik saja pulang ke kampung. Jadi, mereka tidak terlalu fikirkan hari ini. Kalian, bukankah kita semua harus berusaha untuk cari sebab kita harus percaya Tuhan melalui Alkitab? Mari kita buka buku Ibrani, bab 11. Buku Ibrani bab 11, ayat 13 tertulis, dalam iman mereka semua ini telah mati, sebagai orang-orang yang tidak memperoleh apa yang dijanjikan itu, tetapi yang hanya dari jauh melihatnya, dan melambai-lambai kepadanya, dan yang mengakui bahwa mereka adalah bagaimana mereka menggambarkan sendiri di bumi ini, orang asing dan pendatang di bumi ini. Kalau kita baca dari atas, semua orang ini merujuk kepada Sarah dalam ayat 11, Abraham dalam ayat 8, Nuh dalam ayat 7, dan Habel dalam ayat 4. Sini tertulis kehidupan nenek-nenek moyang iman. Mereka yang percaya Tuhan semua mengakui, kami ialah orang asing dan pengembara di bumi. Suatu hari nanti, kami akan pulang ke tanah air kami. Kalian, jadi di manakah mereka meletakkan harapan mereka? Di kerajaan kekal, dan tidak terlalu memikirkan hari ini. Menurut buku 1 Tesalonika bab 5, kita harus sentiasa bersuka cita, tetap doa, dan mengucap syukur dalam segala hal. Kita harus berbangga karena sentiasa tinggal dalam Tuhan dan yakin bahwa kita sudah menerima keselamatan. Bukankah kita harus menjalani kehidupan iman, bermegah kepada semua orang di dunia, bahwa kita telah menjadi anak lelaki dan anak perempuan Tuhan? Alexander Agung, seorang yang terkenal di dunia, meninggalkan satu wasiat apabila dia mati muda pada usia 33 tahun. Dia ialah penakluk hebat yang menakluki 3 benua, Asia, Afrika, dan Eropah. Jadi banyak orang ingin mengetahui wasiatnya apabila dia mati. Dia ialah maharaja yang hebat,
Jadi orang berfikir bahwa dia akan meninggalkan wasiat yang mengagumkan. Namun, mesejnya sangat mudah. Jika saya mati, tolong biarkan salah satu tanganku di luar keranda. Inilah wasiatnya. Semua orang yang mendengar berasa hairan. Dia tidak mengatakan masa depan negara ataupun penggantinya. Apabila ditanya, dia menjelaskan bahwa dia ingin memberitahu orang lain bahwa seorang wira yang seperti dia, yang menaluki dunia, juga datang ke bumi ini dengan tangan hampa dan harus pergi dengan tangan hampa. Kalian, beginilah dunia ini. Namun, masih ada banyak orang bodoh yang dipikat oleh maya, mengabaikan tanah air syurgawi yang kekal, dan asyik melakukan apa yang akan mengakibatkan mereka ke neraka. Namun, Tuhan mengasihani mereka. Dia mengajak kita jalan untuk memasuki syurga dan suruh kita sampaikannya kepada orang yang tidak tahu jalan itu. Bukankah itu kehendak Tuhan untuk kita mengajar mereka firman-Nya? Mari lihat satu ayat lagi dalam buku Wahyu, bab 22. Buku Wahyu bab 22, ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, "Marilah," dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, "Marilah." Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan. Dengan cuma-cuma, aku bersaksi, jika seorang menambahkan sesuatu kepada perkataan-perkataan ini, maka Tuhan akan menambahkan kepadanya malapetaka-malapetaka. Dan jikalau seorang mengurangkan sesuatu dari perkataan-perkataan dari kitab nubuat ini, maka Tuhan akan mengambil bagiannya dari pohon kehidupan dan dari kota kudus, seperti yang tertulis di dalam kitab ini. Apabila kita ikut ajaran Alkitab, kita dapat kembali ke syurga yang kekal, tanah air yang telah kita hilang, bukan? Kita akan memulihkan syurga dan diselamatkan melalui rahmat pengampunan dosa, menjadi imamat diraja di syurga, yang tiada lagi kematian, pergabungan, atau duka cita, tetapi hanya kebahagiaan kekal terus di sana. Tuhan janji mewariskan dunia itu kepada kita. Untuk memasuki dunia itu, bukankah kita sedang mematuhi dan mengikuti ajaran Kristus? Sekarang, kita harus selamatkan banyak orang yang tidak tahu kewujudan dunia itu dan hanya hidup tanpa tujuan di bumi ini. Sebab itulah kita bekerja keras untuk menambahkan penginjilan dunia pada tahun ini. Demikianlah semua manusia yang disampaikan berita baik juga mengakui, "Aku ada tempat untuk pergi. Tanah airku ialah syurga. Bapakku ialah Tuhan Ansang Hung, dan ibuku ialah ibu syurgawi Yerusalem baru. Ahli keluargaku yang sebenar semua berada di Sion." Kita harus menginjil kepada orang, agar mereka semua menyadari hal ini. Hidup kita tidak berakhir, walaupun selepas 70 atau 80 tahun. Untuk membimbing kita ke dunia kehidupan kekal, Tuhan mengajarkan Paskah, Perjanjian Baru, dan 7 perayaan dalam 3 kali. Sekarang Dia sedang menunggu kita di Sion. Kita semua harus menjadi orang yang dapat membimbing, bukan? Kita bukan perantau. Kita tahu ke mana kita pergi. Kita ialah orang asing dan pengembara yang sementara ke bumi ini. Inilah apa yang dikatakan oleh orang yang beriman semasa hidup di bumi. Tiada nenek moyang iman yang berkata, "Bumi ini ialah tempat tinggal dan tempat kediamanku yang kekal." Maksudnya sini bukan tempat untuk tinggal selama-lamanya, bukan? Semua orang akan meninggalkan bumi ini, bukan? Bahkan presiden, peniaga, dan sarjana yang terkenal pun, semua sudah meninggal dunia. Tidak lama lagi, kita akan tiba-tiba berubah
dalam kemuliaan rahmat Bapa dan Ibu, serta kembali ke tanah Ayah syurgawi kita yang kekal. Hari itu tidak lama lagi. Memandangkan syurga sudah sangat dekat. Marilah kita periksa semula minyak iman sendiri dan hidup sebagai anak-anak syurgawi sampai akhir, agar kita dapat menerima pujian dan kemuliaan daripada Bapa. Anda telah melakukan dengan baik, dan Ibu betul-betul hebat. Dengan minta Anda menjadi anak-anak syurgawi yang membimbing semua roh bertaubat dan memasuki syurga bersama-sama. Saya tamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.